aku nak unboxing. Aku baru beli ni apa? Jamrut ataupun dalam bahasa Melayu dia skipping. Skipping ni aku beli sebab dia boleh terus kira terus. Dia boleh counter terus. Okay guys, jom kita tengok apa yang ada dalam. Macam mana rupa betul dia guys. Nak sihat guys. Oh ni dia guys. Made in China ni. Okey. Warna hitam. Jenama Paddle Jamrut. Okey. Okey guys. Macam ni je guys. Ni. Jadi number terus ni guys. Reset ni. Okey. Jadi kalau kita pusing ni kita tak payah kira guna mulut. Dia terus ada kiraan dia kat sini. Okay. 1000 ke 2000 ke kita buat kan. Aku beli ni harga dia dalam RM15 je. Dengan penghantaran dalam RM21. Kalau nak beli dengan aku pun boleh tak? Nanti aku bagi link kat bawah. Okay guys. Okay, try dulu. Nak try dulu. Masuk dia. Steady cameraman. Okey. Aku nak tunjuk kat korang. Sekarang ni dia kosong. Dia kosong. Okey, kosong Okey. Aku try buat dulu. Dia berfungsi dengan baik tak? Okey. Tak payah kira Aku tak kira ni, berapa ni? Sampai aku stop, nanti kita tengok berapa tu dah aku buat. Okey, cukup ke? Cukup. Okey, cukup. Okey. Tadi tu aku dah lompat 64 kali. Okey, jadi kalau kita nak start balik, just kita reset dia. Kosong balik. Okey guys. Baik juga dalam benda ni guys. Kita boleh buat dengan tenang tanpa kita kira dengan mulut. Okey guys. Nanti aku akan tunjuk aku nak buat jamrut ni 1000 kali. Tengok macam mana. Okey guys, siapa yang nak beli, link dia dekat bawah. Nanti aku bagi. Okey. Bye. Assalamualaikum.